Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Yang Dipertua, terima kasih kerana mengizinkan saya mengambil bahagian dalam sesi penggulungan titah diraja di dalam Dewan Yang Mulia hari ini. Terlebih dahulu bagi pihak seluruh warga Kementerian Pertahanan dan Angkatan Tentera Malaysia, saya mengunjung kasih kepada Kebawah Duli Tuanku atas penghargaan baginda kepada pasukan keselamatan negara yang telah menumpukan taat setia, jasa dan pengorbanan demi negara terutamanya di era COVID-19 ini. Penghargaan daripada baginda yang juga merupakan pemerintah tertinggi ATM semestinya menambah lagi semangat dan mengukuhkan tekad anggota-anggota ATM serta warga awam Kementerian Pertahanan untuk terus menyumbang khidmat demi tanah air tercinta. Saya, kepimpinan kanan serta seluruh warga Kementerian Pertahanan dan ATM akan lakukan yang terbaik demi mempertahankan kedaulatan negara. Dan pada masa yang sama, saya juga telah meminta Kementerian Pertahanan dan ATM untuk memberikan tumpuan terhadap usaha negara memerangi wabak COVID-19 kerana inilah cabaran terbesar yang kita sedang hadapi ketika ini. Tuan Yang Dipertua, dalam usaha negara memerangi COVID-19 sejak Mac 2020, ia menjadi satu titik tolak yang besar dalam kamus perjuangan mempertahankan tanah air. Musuh yang dihadapi bukanlah musuh yang nyata. Ia tidak dapat dilihat tetapi telah menggoncang kestabilan, meragut nyawa dan menjejaskan sejahteraan negara. Namun ia tidak sedikit pun melunturkan semangat para anggota ATM dan warga Kementerian Pertahanan. Dan untuk pengetahuan ahli dewan, semenjak awal pandemik melanda negara, ATM telah mengatur gerak seramai 4,233 anggota kita bagi melaksanakan pelbagai bentuk pengoperasian demi menangani wabak COVID-19 ini. Ini termasuklah mengatur gerak Combat Medic Vaccination Team yang telah membantu KKM melaksanakan 12,842 suntikan vaksin kepada penduduk-penduduk di kawasan pendalaman, mewujudkan Greater Klang Valley Task Force Tentera Darat bagi memperkasakan usaha-usaha di bawah Greater Klang Valley Special Task Force di zon merah semua hospital Kementerian Kesihatan Malaysia di Lembah Klang, melaksanakan program vaksinasi pandu lalu ATM yang telah melakukan suntikan vaksin kepada 44,913 orang penerima, memperkasakan operasi pemantauan dan Snapchat 644 orang anggota ATM bergandeng bahu bersama beberapa lagi agensi termasuk polis diraja Malaysia bagi melakukan 86,271 pemeriksaan di seluruh negara dan menjayakan operasi sekatan jalan raya di mana 1,763 anggota ATM terlibat dalam 757 operasi di seluruh negara sehingga kini. Bagi menjayakan pelan imunisasi COVID-19 kebangsaan PIK, anggota ATM 99.77% telah menerima vaksin lengkap. 99.18% ahli keluarga anggota telah menerima vaksin lengkap. 99.17% warga Kementah telah menerima vaksin lengkap. Kesemua penugasan ini dipikul dengan penuh tanggungjawab tanpa sedikit pun berkira tentang tenaga, masa mahupun nyawa. Ia tetap digalas walau berdepan dengan pelbagai cabaran, kekangan dan ketidaktentuan. Tuan Yang Dipertua, bagi pihak warga Kementerian Pertahanan dan ATM, saya mengambil kesempatan ini merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada ahli-ahli yang berhormat daripada Bagan, Batang Lupar,
Sibuti, Ulu Rajang, Tumpat, Ulu Langat, Kota Raja, Lubuk Antu dan Padang Serai kerana mengambil berat isu-isu yang berkait rapat dengan Kementerian Pertahanan sewaktu membahaskan titah diraja kali ini. Yang Berhormat Kota Raja, semasa perbahasan Yang Berhormat Bagan mencadangkan pembinaan Hospital Medan ATM dengan mengambil model pembinaan hospital secara hybrid yang dilaksanakan di Wuhan oleh Kerajaan Republik Rakyat China. Untuk makluman Yang Berhormat Kota Raja, buat masa ini sememangnya kita di Malaysia, kaedah pembinaan Hospital Medan dibuat secara hybrid melalui kerjasama ATM dan KKM. Setakat ini, sebanyak 8 buah Hospital Medan ATM telah didirikan di seluruh negara. Hospital Medan di Tawau Sabah, di Kapit Sarawak, di wilayah Persekutuan Labuan, di Hospital Sultanah Aminah Johor Bahru, di Hospital Selayang, Makeshift Treatment Center dengan izin di Pokok Sena, Intensive Care Unit Hospital Medan ATM di Kepala Batas dan Disaster Management Zone Hospital Akatan Tentera Tuan Kumizan di Kuala Lumpur. Terbaru, saya telah umumkan pada 13 September bahawa ATM telah mendirikan satu lagi Hospital Medan di Hospital Pulau Pinang. Kerja-kerja pembinaannya telah dimulakan 16 September dan akan mula beroperasi pada 24 September. Saya juga telah nyatakan baru-baru ini ATM sedia membina lebih banyak Hospital Medan di negeri-negeri yang memerlukan dan hanya menunggu lampu hijau daripada KKM untuk diatur gerak. Tuan Yang Ketua, Hospital Medan ATM telah mendapat pengiktirafan daripada Pertubuhan Kesihatan Dunia. Salah satunya ialah Hospital Medan ATM di Cox Bazar. Pengiktirafan ini membuktikan ATM memiliki keupayaan dan kewibawaan melaksanakan operasi ketenteraan selain perang, khusus berkaitan bantuan kemanusiaan dan bencana. Malah pengiktirafan WHO ini menobatkan Hospital Medan Malaysia sebagai Hospital Medan tahap 3 terbaik, terlengkap dan sangat dipercayai. Walau bagaimanapun, best practices atau apa yang kita belajar daripada di luar sana, termasuk daripada Wuhan, China, sentiasa diambil kira dalam kita melihat ke hadapan dan kita sentiasa bersikap terbuka dan bersedia untuk mencontohi amalan terbaik yang dilaksanakan di peringkat antarabangsa, termasuk konsep pembinaan hospital di Wuhan. Yang Berhormat, ada permohonan untuk mencelah. Sila. Terima kasih. Itu yang pertua. Yang Berhormat Menteri, saya ingin bertanya, apakah kriteria yang membolehkan sesebuah hospital Medan itu dibuka, sama ada melalui Kementerian Kesihatan ataupun kerajaan-kerajaan negeri yang merasakan negeri mereka itu memerlukan tambahan hospital bagi menangani wabak. Terutama sekarang ini kita melihat wabak ini begitu melebar di kawasan luar Lembah Kelang dan negeri Selangor, seperti di negeri Pahang sendiri. Ya, mungkin di apa tu ni, negeri lain boleh ditambah ya, berdasar kepada permohonan atau kerajaan negeri atau Kementerian Kesihatan. Minta mohon penjelasan. Terima kasih, Tuan Menteri. Yang Berhormat Jeran Tut, ianya diputuskan oleh Kementerian Kesihatan KKM dan baru-baru ini pertimbangan yang kita laksanakan banyak bergantung kepada pasar-pasar dan kedudukan negeri-negeri mengikut pelan pemulihan negara. Dan semalam saya terima permintaan daripada Kerajaan Negeri Kedah untuk memikirkan sama ada kita boleh membina satu lagi Hospital Medan di negeri Kedah. Tetapi ianya banyak bergantung kepada persetujuan KKM dan kita dalam di Medan dan ATM sentiasa siap sedia untuk melaksanakannya sekiranya mendapat persetujuan dan arahan daripada Kementerian Kesihatan. Isu kedua, keselamatan sempadan negara Sarawak, Kalimantan
dan Malaysia Thailand. Bagi menjawab soalan Yang Berhormat Batang Dupa dan Yang Berhormat Sibuti yang menyentuh mengenai usaha kerajaan dalam melindungi keselamatan sempadan Sarawak Kalimantan, terutama setelah ibu kota negara Indonesia dipindahkan ke Borneo, saya ingin memaklumkan bahawa ATM sedang melaksanakan pembinaan 4 pos timbangan, iaitu pos Padampan di bahagian Kuching, pos Sungai Pauh di bahagian Serian, pos Batu Kaya di bahagian Seri Aman dan pos Tapak Megah di bahagian Kapit. Pembinaan pos timbangan ini dijangka akan siap sepenuhnya pada awal tahun 2022. Sehingga kini, seramai 495 anggota telah diatur gerak dalam penugasan operasi teras di perbatasan Sarawak bertujuan untuk membenteras segala aktiviti pencerobohan dan penyusupan melalui pengawasan dan kawalan rapi di sempadan. Ia meliputi operasi awas kering parang, operasi jaga kawan dan operasi kerangka. Bagi menjawab soalan yang diajukan oleh Yang Berhormat Ulu Rajang yang menyentuh jaringan keselamatan di laluan sepanjang Sarawak Kalimantan, Sarawak Kalimantan Border Security Alignment dengan izin, saya ingin menjelaskan bahawa ATM juga sedang merancang untuk melaksanakan pembinaan 10 lagi pos imbangan di sempadan Sarawak Kalimantan pada tahun 2022. Pembinaan pos-pos imbangan tersebut adalah bagi mengimbangi pos-pos kawalan Tentera Nasional Indonesia TNI, seterusnya memperkukuhkan lagi kawalan sempadan Sarawak Kalimantan. Pada masa yang sama, ATM juga menjalankan kerjasama dengan TNI di kawasan sempadan Sarawak Kalimantan melalui operasi gabungan antara Tentera Darat Malaysia dan TNI di 6 penempatan pos-pos gabungan. Berhubung soalan YB Tumpat pula yang menyentuh mengenai usaha memperkukuhkan lagi kawalan sempadan Malaysia-Thailand, saya ingin memaklumkan bahawa Tentera Darat Malaysia telah melaksanakan pelbagai operasi di kawasan sempadan Malaysia-Thailand, antaranya Operasi Pagar 2, Operasi Kota Bravo Charlie Delta, Operasi Pagar 3, Operasi Kota Echo Foxtrot, Operasi Merpati Sektor 8 Brigade. Tambahan ATM bersama agensi penguatkuasa kerajaan yang lain turut bekerjasama rapat dengan Royal Thai Army melalui dua pos sempadan terkoordinasi PST yang telah diwujudkan sejak tahun 2004 lagi. Terdapat juga rancangan dua hala yang melibatkan Tentera Darat Malaysia dengan RTA melalui pelaksanaan rondaan bersama Joint Border Patrol dengan izin, dan sebarang permasalahan yang berlaku di sempadan akan dikoordinasi oleh Malaysian Thailand Border Coordination Office, MTBCO. Tuan Yang Di-Pertua, menjawab soalan Wabi Lubuk Antu yang membangkitkan pertanyaan berkaitan usaha kerajaan dalam membendung aktiviti penyeludupan dan kemasukan parti serta membantu KKM menangani penyebaran wabak COVID-19. Penting untuk saya jelaskan di sini, ATM telah menerajui operasi Benteng di bawah National Task Force NTF. Operasi ini telah digerakkan melalui kerjasama bersepatu antara 19 agensi kerajaan yang lain, dan setakat 20 September 2021, seramai 15,882 parti, 1,151 tekong, 798 penyeludup telah berjaya ditangkap, 2,268 parti telah diusir, 2,451 unit kenderaan darat serta 546 buah kapal atau bot telah dirampas. Mengenai keselamatan ruang udara, isu ketiga Tuan Yang Di-Pertua, dan menjawab soalan YB Sibuti yang bertanya mengenai pencerobohan pesawat udara Tentera Republik Rakyat China di kawasan Malaysia baru-baru ini, dan apa tindakan yang telah diambil dan langkah-langkah untuk mengelakkan perkara ini tidak berulang, saya ingin menjelaskan bahawa melalui operasi curiga
ruang udara nasional sentiasa dipantau oleh sistem radar pertahanan udara jarak jauh TUDM. Ya, Mbak Menteri, ada 4 minit lagi saya bimbang terlepas itu tentang perkembangan terbaru di rantau ini, iaitu AUKUS yang diisytiharkan antara Amerika, United Kingdom dan Australia. Soalan saya ialah, di mana Amerika selalunya buat kacau kita akan menerima tempias seperti Perang Vietnam. Kita terima pelarian dan akibat kita membuka Pulau Bidung untuk pelarian sebelum pergi ke negara ketiga. Australia dan UK berada dalam FPDA, perjanjian dengan kita. Apakah Malaysia akan dilibatkan sama dalam AUKUS ini? Kerana Malaysia dan Malaysia, Australia dan United Kingdom ada dalam FPDA. Bagaimana kita nak kekalkan rantau ini, rantau berkecuali, jikalau kita diajak untuk bersama dengan AUKUS ini? Yang berhormat, Kota Raja, merupakan satu soalan yang begitu penting untuk kita fikirkan sekarang. Dan saya bercadang untuk menjawabnya bila menjawab soalan yang berhormat sendiri berkaitan dengan FPDA semasa perbahasan. Tapi kalau sekiranya dibangkitkan oleh yang berhormat sekarang, mungkin saya boleh jawab sekarang dulu dan kita jawab bersama dengan apa yang dibangkitkan oleh Mak Muhammad masa perbahasan ada kaitan dengan FPDA. Tuan Yang Ditua, sebagai mak membalas terhadap perkara yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Kota Raja yang menyentuh mengenai usaha kerajaan mengekalkan hubungan baik dalam kalangan negara anggota FPDA dengan izin Five Power Defence Arrangement, dan dalam usaha kita meningkatkan diplomasi pertahanan bagi memastikan negara tidak terjebak dalam pertarungan kuasa-kuasa besar dunia di kawasan dan di rantau ini. Dua hari lalu, saya baru saja mengadakan perbualan telefon bersama dengan Menteri Pertahanan Australia, Peter Dutton. Perkara yang kami bincangkan amat berkait rapat dengan soalan yang amat berhormat mengenai FPDA dan juga berhubung kait dengan AUKUS yang disebar luas di luar sana. Dan saya telah menyatakan pendirian Malaysia seperti yang ditegaskan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, iaitu pembentukan kerjasama antara Australia, United Kingdom dan Amerika Syarikat melahirkan kesugaran, kegusaran kerana ia berpotensi mengganggu gugat keamanan dan kestabilan di Asia Tenggara. Justru semua pihak harus menghindari daripada menggunakan sebarang tindakan ketenteraan yang dianggap provokatif selain berpotensi meningkatkan ketegangan serta mencetuskan konflik di rantau kita. Pendirian saya yang berhormat konsisten sejak saya memegang jawatan Menteri Pertahanan sebelum ini yang menjadi kebimbangan kita ialah kalau tak dibendung, tak menggunakan pendekatan yang penuh dengan diplomasi bila mendekati kuasa-kuasa besar ini, perkara insiden-insiden yang tak boleh dielakkan atau pertembungan yang tidak dirancang dan tindakan yang tidak diingini boleh mencetuskan satu situasi yang tak dapat kita bendung dan akan membincaskan rantau kita. Saya dan AUKUS kerana turut bercakap mengenai perkara yang lebih positif, iaitu hubungan kita dalam FPDA yang melibatkan negara New Zealand, Australia dan United Kingdom. Jadi kembali kepada soalan celahan yang berhormat tadi, nak mengimbangi dua kuasa besar dalam konteks AUKUS dan hubungan kita dengan FPDA merupakan perkara yang kita memberi tumpuan pada hari ini. Ini penting kerana bulan depan FPDA akan meraihkan penubuhannya dan ulang tahun ke-50 kewujudan FPDA. Dan apa yang telah kita bina sejak 50 tahun dahulu dengan Australia, New Zealand, Singapura boleh digunakan sebagai leverage atau sesuatu perkara kekuatan kita untuk mengimbangi kuasa-kuasa besar. Saya nasihatkan kepada Menteri Pertahanan Australia
bahawa selain daripada mendekati Malaysia dalam AUKUS ini, penting untuk mereka mendekati Brunei sebagai pengurusi ASEAN, mendekati negara CNLV, negara-negara yang dekat dengan China, untuk mendapat pandangan mereka bagaimana apa yang telah pun diumumkan tempoh hari tidak merupakan satu yang boleh membimbangkan dan menjejaskan kedudukan dan rantau kita dalam konteks pertahanan. Ini masih tadi merupakan sesuatu yang dalam proses yang berhormat, dan saya bercadang dalam masa terdekat ini untuk membuat lawatan kerja singkat ke negeri China. Dan satu perkara yang akan dibangkitkan selain daripada Hospital Medan yang Yang Berhormat sebut tadi, kita perlu mendapat pandangan kepimpinan khususnya pertahanan China, apa pandangan mereka terhadap AUKUS yang telah diumumkan tiga negara tadi, dan apa agaknya tindakan mereka susulan daripada apa yang telah pun diumumkan. InsyaAllah Yang Berhormat, saya akan cuba meniti, bukan satu perkara yang mudah, dan mengimbangi dua kuasa besar ini. Dan saya tengok kalau ianya tak dibendung, dan kekuatan kita masih lagi bukan secara persendirian. Kekuatan kita ialah 10 negara ASEAN ini bersatu untuk melihat bagaimana kedudukan, kedaulatan dan juga keselamatan kita di rantau ini dapat dipertahankan, insyaAllah. Okey, sikit Menteri boleh menjelaskan. Ya, saya mendengar ucapan apa ni, pembulungan tadi. Saya tertarik dengan apa yang Kementerian Luar dulu buat semasa Yang Berhormat menjadi Menteri Luar, telah mendapatkan vaksin sebanyak 6 juta secara percuma semasa Kementerian Luar. Jadi semasa kementerian yang diterajui UOB, apa planning strategi untuk diplomasi Kementerian Pertahanan bagi usaha sama dengan dengan negara-negara luar seperti Arab contohnya, dari segi pertahanan pula. Dari segi vaksin mungkin kita dah berjaya. Jadi apa plan untuk pertahanan ini supaya kita boleh bangunkan dalam soal industri pertahanan negara yang kita akan memiliki aset negara yang brandnya Malaysia. Mohon penjelasan Menteri. Speaker, saya ingin bertanya sekali. Masa dah tamat sebenarnya. Bobby. 2 minit. Yeah. Last. Speaker, bagi masa sikit sebab banyak soalan tak jawab lagi. Untuk hal-hal pencin tentera tak jawab lagi. Untuk pengetahuan, ingin bertanya kepada Menteri. Konsep sewa aset adalah viable dalam ketika kekangan negara menghadapi kekangan kewangan. Apakah planning kementerian daya jangka bangsa panjang untuk aset-aset pertahanan? Sumpahnya helikopter, kapal selam dan sebagainya. Terima kasih Yang Berhormat Jempol dan Yang Berhormat Cameron Highlands. Teras kita yang saya akan rumuskan pada penghujung penggulungan ini merangkumi pendekatan kita berhubung kait dengan diplomasi ketenteraan. Jadi apa yang telah kita bina semasa saya di Wisma Putra di Kementerian Luar perlu diperluaskan dalam konteks pertahanan negara. Dan saya percaya dan saya cukup yakin sumbangan-sumbangan rakan-rakan kita semasa kita berdepan dengan kekurangan dan kekangan COVID-19 ini akan dapat diperluaskan juga dalam konteks pertahanan dan keselamatan negara. Ini merupakan satu agenda yang cukup penting dan merupakan satu daripada 8 teras yang kita akan ambil kira. Menjawab Cameron Highlands berhubung kait dengan aset-aset kita, saya dah arahkan kepada Mendel untuk pecah dan membahagikan projek kita mengikut 3 kategori. Pertama, kategori projek-projek yang terdahulu yang perlu kita selesaikan, isu-isu yang masih lagi perlu dijawab, isu perkara projek-projek yang perlu dilaksanakan, itu satu kategori.
Kedua ialah projek-projek yang perlu diputuskan oleh saya sekarang. Dan ini mesti mengambil kira kedudukan kekangan ekonomi semasa negara dalam COVID-19. Dan prioriti mesti diberikan kepada end user. Iaitu perkhidmatan TUDM, KLDM Kereta Darat sendiri akan menentukan apa keperluan mereka. Bincang dengan MOF berkait sama ada kita ada peruntukan yang mencukupi untuk membiayai permintaan ATM, dan akhirnya MENDA sendiri akan melihat proses yang terbaik dan untuk merundingkan apa yang terbaik untuk keperluan negara dengan harga yang paling menasabah. Ini merentasi tiga aspek: peralatan, pembangunan dan penyelenggaraan. Jadi services and maintenance dalam keadaan tertekannya ekonomi kita mesti diberikan keutamaan, kerana aset-aset yang sedia ada ni kalau tak di-maintain, tak diselenggarakan sebaik mungkin, tak mungkin aset-aset baru kita dapat diperolehi dalam masa terdekat. Tumpuan diberikan kepada bajet yang akan dibentangkan dalam bulan Oktober, November ni, Oktober atau November ni, dan rancangan Malaysia ke 12, 5 tahun perancangan kita. Ini semua sedang dipikirkan oleh MENDEF dan kita tak teragak-agak untuk memaklumkan kepada orang ramai, termasuk Dewan Yang Mulia ini, apa keputusan kita kelak. Tuan Yang Ketua, dah jauh masa jawapan pada hanya ada tiga lagi isu yang tak sempat saya jawab. Saya akan jawab secara tertulis. Terima kasih.